Good luck. What did you do? Nice. You doing so? What did you do? Mission accomplished. Take no prisoners. Okay. Untuk makan, kawan. Bawah. Yeah, SMG still number cut, she's not. Dekat situ ada claymore tadi. Dekat Ellie tu ada claymore. Berarti kita ya. Dia low dia. Dah make it. Dah tak boleh make it despite ni. Rush, rush, boleh. Dia ada hero eh ke plan. Mabuk tu. Garang. Dia satu dah sedap makan mac eh. Oh, hendap tu. Double kill. Excellent. Ayah gila. Gila. Mission accomplished. Putok satu eh. Dah. Makan balik. Mission failed. Isi dia kecil. Hati dia. Excellent. Nah, nah, nah. Ada pembuat weapon. Pergi, pergi, pergi. Pergi, weapon ada depan bodoh. Mission accomplished. Nice.
bawah. Dua kat kategori. Proceed to alpha. Proceed to alpha. Eh, macam eh. Black shot. Tambun bodoh. Tiba depan pun. Yes. Reload. Nice. Yo. Tak connect. Hey yo. Ah, dito dorang. Datur sana. Didi. Bodoh lah. Bos. Bos, depan kau bos. Bos. Babi ni. Aku nak free dah di depan mata aku. Bos, dekat atas kau, atas kau. Dia lapu bodoh dengar. Bos. Bos. Dia jauh itu. A bomb has been planted. Dekat A, dekat A, dekat A. Dekat A, dekat A. Dekat mana? Dekat A. Aduh, baru masuk lah. Boy. Belakang kan? Tanda bodoh. Banyak ada bintu kat. Mission accomplished. Operation is a go. Fire in the hole. Ada lagi satu. Slow. Dekat base dia. Tak ada mati dia tu. Mission accomplished. Mission accomplished. Oh yeah.
player tu satu. Tidak satu. Tu ke atasnya, Tommy lah. Tommy. Team victorious!